Assalamualaikum, salam Malaysia Medani Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Sentri. Jabatan Wilayah Persekutuan dan DBKL diarah sedia blok perumahan Madani untuk setiap projek baru demi memastikan golongan berpendapatan rendah dapat memiliki rumah sendiri. Perdana Menteri perkara itu berkata perkara itu syarat penting yang ditetapkan bagi memastikan projek perumahan baru dapat diluluskan. Kenaikan gaji penjawat awam melalui SSPA akan diumum secara kaedah kasar terlebih dahulu bulan ini. Perdana Menteri mahu penjawat awam beri perkhidmatan jauh lebih baik kepada rakyat selari dengan pelarasan gaji berkenaan. Persatuan Akaunten Sektor Awam Malaysia komited bantu memudah cara kaedah pengiraan bagi penjelasan gaji penjawat awam. Presiden PSA Malaysia berkata pihaknya akan pastikan garis panduan diberi Jabatan Akaunten Negara dan JPA itu sampai kepada bahagian kewangan di setiap peringkat jabatan serta agensi kerajaan. Versi pertama garis panduan tata laku bagi pelesenan media sosial akan berkuat kuasa mulai 1 Januari tahun depan. Menteri Komunikasi maklumkan dapatan daripada sesi libat urus dengan semua pemegang taruh platform akan diambil kira dalam rangka garis panduan berkenaan. Dalam hal itu, ke arah menangani ancaman cyber yang semakin berkembang, Malaysia harus utamakan langkah membina kepercayaan digital sebagai asas bagi ekonomi digital yang selamat, makmur dan bersepadu. Menteri Digital jelaskan, Malaysia akan mampu bersaing dengan lebih berkesan dalam pasaran global dan menyediakan peluang yang lebih banyak untuk perniagaan serta rakyat. Perdana Menteri menerima permohonan maaf daripada Amerika susulan penurunan hantaran ucapan takziah di Facebook dan Instagram berhubung pembunuhan pemimpin Hamas Ismail Haniyeh. Menteri Komunikasi berkata justru kerajaan berharap kejadian itu tidak berulang. Mengenai penggantungan siaran langsung di Facebook Berita RTM yang menyiarkan himpunan pembebasan Palestin pada Ahad lalu pula, Meta beri alasan lagu dinyanyikan seorang penyanyi pada himpunan berkenaan telah melanggar hak cipta. Menteri Komunikasi kesal dengan alasan diberikan. Perkhidmatan feri bawa penumpang dan kenderaan dari Pengalang Kubur Kelantan ke Tawai Thailand akan diganti baru. Feri tersebut dijangka mula beroperasi awal tahun depan. Timbalan Menteri Kerja Raya memberitahu feri milik JKR itu yang pertama kali diganti akan libatkan kos RM8 juta. Perdana Menteri zahir kebimbangan terhadap kadar kemalangan tinggi dalam kalangan pengguna motosikal yang berkait kelemahan penguatkuasaan undang-undang selain isu penyelenggaraan jalan raya. Kebimbangan sama turut dizahirkan pengerusi Pertubuhan Ikatan Komuniti Selamat yang mengadakan kunjungan hormat ke atas Perdana Menteri. Antara intipati pertemuan, isu keselamatan jalan raya dan keselamatan di tempat kerja. Seorang wanita maut dalam nahas melibatkan 3 kenderaan di Jalan Semantan dekat Kampung Megat Segama Temerloh petang semalam. Kejadian membabitkan sebuah kereta dan 2 lori. Ketua Polis Daerah Temerloh berkata, mangsa yang tersepit dalam kereta meninggal dunia di lokasi. Lelaki yang berada dalam kenderaan sama cedera akibat tersepit manakala kedua-dua pemandu lori selamat. 3 buah kedai musnah 90% dalam kebakaran berhampiran Grand Court dalam Maharaja Lela Teluk Intan pagi semalam. Penolong pengarah operasi JBPM Perak berkata, kebakaran melibatkan kedai bengkel motosikal, bengkel cat, kereta serta kedai minuman. Api teruk menyambar 50 buah motosikal sebelum dapat dikawal sepenuhnya. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Motif penculikan Albertine Leo Jiahui dipercayai akan dapat diketahui dalam masa terdekat. Ketua Polis Johor berkata ia hasil penemuan petunjuk baru iaitu alat mainan seks dan pelbagai lagi. Siasatan motif termasuk kemungkinan suspek lelaki yang ditahan semula itu merupakan seorang pedofilia. 5 ditahan bersama 11.19 kilogram dadah menerusi 3 serbuan berasingan di Johor Bahru pada 31 Julai lalu. Ketua Polis Negeri memberitahu suspek terdiri 3 lelaki dan 2 wanita tempatan itu disyaki ahli orang tengah dan penyelia sindiket. Sindiket yang aktif sejak Jun lalu jadikan rumah teres sebagai stor dan tempat pembungkusan dadah.
527 produk perangsang seks mengandungi racun berjadual dan tidak berdaftar dirampas dalam Ops Legacy 2.0. Turut dirampas 11 peranti digital dengan nilai keseluruhan rampas RM4.4 juta. Pengarah Bahagian Pengatkasaan Farmasi KKM maklumkan operasi dijalankan di Pulau Pinang, Kedah dan Johor pada 30 Julai lepas. Kastam Pahang berjaya patahkan cubaan edar 1.2 juta batang rokok seludup pelbagai jenama bernilai lebih RM900,000 bulan lalu. Pengarahnya berkata rampasan dibuat selepas pihaknya periksa sebuah lori yang ditinggalkan di tepi jalan di Taman Sri Mahkota Kuantan. Pihaknya kini giat mengesan pemilik lori itu serta rangkaian sindiket pengedaran rokok berkenaan. Dalam operasi berasingan, Kastam Pahang tumpaskan cubaan edar daging babi sejuk beku dari Thailand bernilai RM135,000. Ia hasil penahanan sebuah lori di Gerik Perak. Dua lelaki berusia 30-an ditahan kerana gagal kemuka sebarang dokumen pengimportan dan permit angkut daging sejuk beku. Tiga lelaki termasuk dua beradik dipenjara 12 hingga 18 bulan. Manakala seorang lagi lelaki didenda RM2,500 hingga RM3,000. Hukuman itu selepas tertuduh mengaku bersalah atas 9 tuduhan khianat. Tertuduh didakwa Simbah Chat dan Subahat melakukan perbuatan itu selain dua tuduhan babi dadah. Bagi kes guna syabu, mahkamah tetapkan 30 September untuk sebutan semula kes. Lima direman tiga dan lima hari selepas disyaki terlibat rasuah bagi mendapatkan kontrak pembersihan kapal tangki minyak berjumlah RM15.3 juta 3 tahun lalu. Kesemua suspek ditahan di ibu pejabat SPRM selepas hadir memberikan keterangan. Dua pegawai kanan sebuah pertubuhan di Negeri Sembilan direman SPRM 7 hari selepas disyaki terima rasuah RM14,000 pada Januari hingga Mac 2023. Ia sebagai dorongan melantik dan dapatkan pembekal peralatan serta kelengkapan komputer bagi pertubuhan tersebut. Operasi had bersepadu kenderaan pelancongan dan kenderaan perkhidmatan awam, 19,456 kenderaan diperiksa pada 2 hingga 31 Julai lalu. Menurut Menteri Pengangkutan, 1,600 notis kesalahan dikeluarkan, 667 kenderaan diambil tindakan dan 14 disita. Selain 26 daripada 2,547 pemandu bas yang disaring positif dadah. PDRM nafi laporan sebuah portal berita dakwa Bukit Aman rancang pertukaran kepimpinan tertinggi pasukan keselamatan itu. Ketua Polis Negara berkata PDRM tidak pernah keluarkan sebarang kenyataan rasmi berhubung perkara tersebut. Semua pihak dinasihat tidak memetik sumber tidak rasmi melibatkan pasukan keselamatan dan agensi kerajaan dalam laporan mereka. Panggilan kecemasan kebakaran terbuka sepanjang musim monsun barat daya catat peningkatan berganda. 1,800 panggilan direkodkan pada Julai berbanding 600 panggilan bulan sebelumnya. Ketua Pengarah JBPM memberitahu secara keseluruhan pihaknya terima 3,200 panggilan sejak Januari lalu. Tahap mematuhan peniaga dalam tempoh 2 bulan pelaksanaan penyasaran subsidi diesel adalah baik. Menteri KPDN maklumkan pihaknya hanya terima 83 aduan awam berkaitan kenaikan harga barang dan perkhidmatan bagi tempoh 8 Jun hingga 4 Ogos lalu. 244 notis bertulis dikeluarkan bahagian penguatkuasa KPDN mengikut Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Ahli Parlimen yang gagal hadir persidangan Dewan Rakyat untuk tempoh tertentu berisiko kehilangan allowance sebaik Akta Perkhidmatan Parlimen berkuat kuasa. Yang di-Pertua Dewan tegaskan kehadiran Ahli Parlimen jelas dinyatakan dalam undang-undang dan mereka yang tidak hadir selama 6 bulan berturut-turut tanpa alasan sah mungkin kehilangan kerusi mereka. Lagu rasmi bagi sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2024 dilancar. Madani Jiwa Merdeka merupakan garapan pengarah muzik orkestra RKM Datuk Mozani Ismail. Lagu pula hasil ciptaan Afan Mazlan, nyanyian Amir Masdi. Organisasi media disaran manfaatkan sepenuhnya teknologi AI untuk bantu cepatkan penyediaan laporan berita. Jelas Menteri Komunikasi, banyak hasil AI, terutama AI generatif, dapat disiarkan dalam format audiovisual. Seruan itu juga untuk agensi Kementerian Komunikasi.
Tabung kasih Ed Hawana setakat 30 Julai lalu, 114 petugas media telah menerima manfaat. Menteri Komunikasi menjelaskan kerajaan komited menjaga kebajikan pengamal media termasuk petugas sambilan. Kementerian Komunikasi telah memulakan inisiatif Jaruan Perkeso yang akan beri manfaat kepada 493 pengamal media sambilan di seluruh negara. Kekuatan ekonomi domestik dan dasar bertanggungjawab faktor utama penyumbang prestasi ringgit semasa yang kukuh meskipun keadaan geopolitik global membimbangkan. Jelas Perdana Menteri, kedudukan itu membuktikan langkah mengekang ketirisan menerusi Akta Tanggungjawab Fiskal serta penyasaran subsidi tindakan tepat. Dalam berita, Menteri Kewangan 2 berkata ekonomi Malaysia kekal berdaya tahan kerana turut disokong dasar pembaharuan kerajaan yang berhasil meningkatkan keyakinan pelabur. Sementara itu, beliau menyifatkan penyusutan pasaran saham tempatan adalah sementara sejajar prestasi serantau dan global. Menteri BT pula menyifatkan pengukuhan ringgit mencerminkan asas dan ekonomi negara yang baik. Ujar beliau, di sebalik keputusan sukar dalam pelaksanaan dasar, ia telah menghasilkan keyakinan dalam kalangan pelabur asing dan tempatan. Belanjawan 2025 tumpuan diberi kepada aspek tangani dan kurangkan kos sara hidup. Perdana Menteri tegaskan menjadi tanggungjawab kerajaan untuk memberikan keselesaan kepada rakyat yang terkesan. Kementerian Kewangan menerusi usaha rentas kementerian harus memikirkan dan mencari kaedah dan solusi isu berkenaan. Selaras itu juga, sesi libat ulus giat dilaksana KPDN dengan pelbagai pihak bagi mendapatkan input belanjawan 2025. Selain tertumpu aspek menangani serta mengurangkan kos sara hidup, inisiatif tingkatkan peluang untuk jana pendapatan turut diberi fokus. Menterinya berkata KPDN telah laksana dua sesi libat ulus dengan sektor peruncitan dan NGO pengguna. Malaysia berharap rundingan untuk gencatan senjata dan kestabilan berkekalan di Sudan berjaya dicapai. Harapan disuarakan Perdana Menteri ketika menerima kunjungan hormat pembangku Menteri Luar Sudan di Putrajaya. Perbincangan tertumpu kepada konflik di negara itu selain situasi kemanusiaan yang membimbangkan dihadapi rakyat Sudan. Mesyuarat tergempar jawatan kuasa eksekutif di peringkat Menteri-Menteri Luar Negeri OIC. Menteri Luar ketuai delegasi Malaysia ke mesyuarat berkenaan yang berlangsung di Jeddah, Arab Saudi hari ini. Mesyuarat diusulkan Palestin dan Iran akan bincang jenayah berterusan Israel terhadap rakyat Palestin dan pencerobohan serta ancaman Israel terhadap kedaulatan Iran. 10,043 pelajar Palestin terbunuh sejak perang tercetus Oktober lalu, manakala 16,432 yang lain cedera. Kementerian Pendidikan Palestin menyatakan lebih 500 guru dan kakitangan sekolah terbunuh. Sementara itu, Yahya Sinwar dilantik sebagai ketua biro politik Hamas yang baru. Dia menggantikan Ismail Haniyeh yang dibunuh di Iran. Perkara itu diumum menerusi saluran Telegram Hamas. Tentera Zionis bunuh 8 orang dalam dua serbuan berasingan di Bandar Jenin Tebing Barat. Menteri Israel akui dua serangan udara dibuat sasarkan militan bersenjata namun tidak memberikan butiran lanjut. Bulan Sabit Merah Palestin dan Kementerian Kesihatan maklumkan 4 terbunuh di kawasan Jenin dan 4 di daerah Tubas. Menteri Luar Mesir gesa setiausaha negara Amerika beri tekanan kepada Zionis Israel. Ia bagi menghentikan pertikaian dan terlibat secara serius dalam rundingan gencatan senjata di Gaza. Dr. Abdul Ati menerusi perbualan telefon memberitahu Anthony Blinken mengenai peningkatan ketegangan di rantau itu dan cara untuk membendungnya. Ia berisiko luaskan peperangan ke tahap yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Presiden Bangladesh bubarkan Parlimen Negara. Pembubaran itu merupakan tuntutan utama penunjuk perasaan yang sebelum ini berhasil menggulingkan Perdana Menteri Sheikh Hasina Mohamed Shahbuddin yang turut arah pembebasan pemimpin pembangkang yang dipenjarakan selepas Hasina letak jawatan. Saudara, sekian Kanta 744. Assalamualaikum. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka.